Okay, assalamualaikum, selamat petang. Abang Kedi Kertih Terengganu. Kami nak ke kebun. Kebun ayah dia. Abang Kai berada di belakang pickup. Okay. Pickup Triton. Ayah dia bawa. Abang Kai duduk belakang ni. Sekejap lagi Amin Kasturi pun naik. Kita akan ambil gambar lah sepanjang on the way ke kebun. Kebun ayah dia kita. Okay, kebun ni viral eh. Kalau siapa ikut Facebook, kebun ni mendapat like dan share yang banyak. Jadi Abang Kai sebenarnya nak suruh ayah dia ni buat video YouTube macam Abang Kai kot. Mestinya famous lah dia. Okay, jumpa lagi. Okay geng, sekarang kita berhenti sekejap nak beli air batu, ais. Okay, kita nak piknik, takkan piknik nak minum air panas kan. Jadi kita nak beli air batu sekejap. Sekarang ni kita berada di Kampung Cabang. Okay, kita berada di Kampung Cabang. Jalan yang sama ke air terjun Air Menderu. Air Menderu. Okey, orang Terengganu kabo air terjun Air Menderu. Air terjun Teru. Ha, gitulah lebih kurang. Okey, ni jalan yang samalah, rute yang sama ke kebun ayah dia. Okey, lebuh raya Pantai Timur. Jadi eh, kita baru lalu bawah dia. Okay, dah masuk jalan kebun. Sampai di
kita nak bukan upload, kita panggil apa? Kita nak upload dulu. Bukan download lah barang kita semua sebelum kita pergi sana. Okay, kita dah sampai. Buat muka boleh? Hai. Mana? Hai, Kak Abang Kai. Okay, hai. Okay, ni teratak kebun ayah dia eh. Au ni. Amjad nak kopo. Amjad nak kopo. Ikan yang baru dijala tadi. Mosu sejuk muka sikit. Satu dunia nak tengok ni. Masuk YouTube ke? Ini Pak Camat versi Malaysia, Daing Lala punya Pak Camat ni. Bakor. Pak Camat Daing Lala. Thank you.
Okey, ikan pertama. Setelah lama PKP, ikan tilapia merah hitam. Okey. Mam ni bawa tak? Tahu. Ikan kedua, the hook of the god. Rilis. Kita rilis ke? Ikan ketiga, ikan keempat, sorry. Ikan lain sikit. Bau kan? Suka dia. Dah makan. Adik, apa pendapat adik tentang balingan jala sebentar tadi? Tebaran jala tadi? Kemang adik? Awesome. Ini selalu kata, kemang. Budak Yuniza, okey? Isu nak daftar? Bukan ikan, sotong. Alhamdulillah, start daripada pukul 2:30, 3 lah tadi kita datang sini. Sekarang 3:30 macam tu lah. Sekarang dah dekat pukul 6 lebih lah ni. Seharian kita, sepetang lah kita buat di kebun. Sepetang di pinggir bukit. Amboi, sepetang di pinggir bukit, di kebun ayah dia, di Kerteh Terengganu. InsyaAllah, tak ada cerita.